makan-makan semua kat sini je lah. Ya Allah Tuhanku. Sian cucu-cucu ni ha, macam mana ni, Haji pun macam ni. Macam mana tinggal macam ni, ya Allah. Apalah dosa saya je eh, bawah ini tahu ha. Ya Allah Tuhanku. Adik, assalamualaikum. Mana ayah mak ada? Panggil. Ada deh. Siapa? Jalan. Duduk dengan siapa? Mak tok. Mak tok mana? Kakak, dah lama duduk sini? Berapa lama? So sekarang berapa orang duduk rumah ni? Ni mak tok ni jaga cucu ke? Mak ayah dia orang? Ha? Mak dia kat mana? Mak kat bilik ayah? Ayah kerja. Ya Allah ha. Pakcik sedang sakit. Pakcik sakit apa pula? Lumpuh. Lumpuh? Tidak. Ha? Mama. Pakcik apa khabar? Sakit. Lumpuh. Tak lumpuh dah jadi macam sok. Jom kita pindah rumah nak? Ya. Pindah rumah. Baru dah cari rumah lagi. Nak cari saya cari tak apa tak salam je ha. Kita carikan rumah nak. Rumah tak ada mana. Ada rumah tak tahu sini. Sini dia baru tengok je. Carikan rumah siapa ada nombor telefon? Kita carikan rumah nak. Pindah nak. Insya-Allah. Saya carikan rumah lah. Insya-Allah. Ada nombor telefon siapa? Haji pun macam mana? Boleh duduk sini lama dah. Ya Allah. Makan-makan semua kat sini je lah. Ya Allah Tuhanku. Sian cucu-cucu ni. Ha. Macam mana ni? Haji pun macam ni. Macam mana tinggal macam ni? Ya Allah. Apalah dosa saya je. Eh. Bawah ini tahu. Ha. Allah. Ya Allah Tuhanku. Dah mesin dia Ustaz. Baru mari. Tu yang nak cari rumah. Nak cari rumah. Kalau ada nak pindah. InsyaAllah Ustaz. Kita sewakan rumah eh. InsyaAllah. Ya Allah. Kita carikan rumah eh. InsyaAllah. Saya carikan tanya eh. Tak. Ya Allah. Saya rasa kalau Haji duduk sini lagi saya tinggal berdosa saya je. Ni anak-anak cuma-cuma ni adik-beradik semua ni. Ya. Cik eh. Nak pindah kalau dapat rumah. Kita cari eh. Moga Allah mudahkan acik semua eh. Ya Allah. Saya cari ni eh. Tak susun cari kau rumah mana-mana je. Dekat-dekat sini. Susun call cari kau rumah. Kawasan-kawasan sini lah eh. Dekat-dekat sini boleh. Bagi rumah selesa sikit kan. Kami belum sekolah lagi. Belum sekolah. Apa je saya cari rumah, saya bayarkan. Haji duduk je. Meh kita ni. Ya Allah. Adik-adik comel-comel. Meh adik-adik ustaz bagi duit. Nah, I love you. Nama apa ni? Hawa. Ni nama apa? Bakis. Bakis. Ni nama apa? Ayah. Ini saya tak pergi. Tak balik lah. Tak balik nak cari rumah. Ni apa belakang ni nak masuk ke mana? Ini dapur. Ha? Ya Allah. Ni apa? Ini bilik. Ni bilik apa? Ini masuk ulak. Masuk ulak? Ya. Macam ni memang banyak ulak ni. Ya Allah Haji, maafkanlah saya je eh. Ya tak tahu bahawa saya tak. Tak, saya minta maaf bahawa hari ini jumpa Haji. Saya tak tahu. Saya kesian je, bukan kesian apa. Saya kesian diri saya ni. Apa nak jawab ke Allah esok kan? Ceramah hari-hari, pakcik duduk kat sini. Apa nak jawab ke Allah esok? Mak, saya keluar je bincang cari rumah. Sekarang kita cari tu ke? Ya. Pindahkan tu ke? Ya. So, Hailak tolong angkat kan? Rumah mana-mana pun tak apa je. Tu lah pindahkan tu. Ada rumah mana tahu ke? Dia jumpa rumah banyak tapi... Kat mana? Meh kat mana? Taman-taman tu lah. Taman Negeri tu kan. Rumah mana nak tengok? Kami tengok rumah. Jom tunjuk rumah boleh? Atau ada naik motor kami ikut belakang. Boleh? Ya. Eh. Comel. Kakak, main sini. Kakak sekarang umur berapa? 13. 13? Macam dah besar dah ha? Nak pindah tak? Pindah. Bagi bersih sikit adik-adik kan? Takut sakit-sakit nanti. Ular ada kan? Ha, boleh solat sini tak boleh solat kan? Tu tak solat lah kat rumah eh? Solat pun pinjam rumah kawan. Pinjam rumah kawan? Ya Allah. Ustaz bayar? Haa. Nanti kami tak kasih.
Nanti kita belikan kasut nak. Beri kasut, baju. Kita tengok rumah dulu. Lepas tu kita call eh. Ustaz ikut belakang awak tau. Tak. Okey Ustaz. Saya check lagi. So keluarga dia besar kan? Keluarga dia besar? Haa. Ramai. Kalau tak muat, dah budak tu naik situ. Abang naik dengan saya lah tak? Bawa je dulu, nanti mana yang kemudian ambil lagi. Bawa yang penting-penting tu. Yang jom pindah lawa rumah tu. Rumah tu pun cantik dah, duduk jaga elok-elok ni. Perempuan kena rajin-rajin lah. Elok rumah tu. 800 sebulan. Tapi saya bayarkan lah. Yang penting duduk elok-elok baik-baik je dengan jiran-jiran eh. Kakak eh. Ya Ustaz. Dia boleh solat, jaga semayang. Nanti Allah bagi rezeki bercurah-curah esok jadi orang hebat, tolong orang pula kan. Kami dia tengok wajah Ustaz dalam YouTube. Ustaz betul. Pakcik tak boleh bangun eh? Pakcik tak boleh bangun, kena bangun jemput dia. Saya call ambulans tolong angkat eh. Naik mana bang? Nak angkat barang kat sana terus. Ha, nanti turunkan barang kat sana, turun kat rumah eh. Turunkan dulu mana yang boleh. Tak payah tunggu, dah gelap dah. Dah ada sana dah. Ha, dah buka pintu dah rumah, dah buka dah. Di rumah tu ya. Ha, ini boleh jalan bang. Tunggu ambulans je, ambulans. Barang dah habis. Kucing tak ikut. Suluh sikit bang. Siapa? Meh. Ha. Suluh sikit tak apa. Ah, ha, suluh je. Acik. Ya. Kita gerak eh. Pindah dah berdasar saya, saya dah ada sewa rumah dah. Ya. So tinggal kat sana eh. Ya. Ha, saya bayar sewa-sewa semua sekali. Ya. Nanti anak-anak nak masuk tahfiz ke apa semua, kita tolonglah. Kita bawa pak cik ambil ubat sikit eh. Dah masuk rumah, isteri semua dah dekat rumah dah. Ha. Rumah baru. Elok dah. Insya-Allah. Ha, jangan acik tempat macam ni anak-anak kan, biar jadi ulama esok jadi orang baik-baik. Kan? Anak-anak esok boleh doakan kita, betul? Saya pun fikir nanti anak-anak masuk belajar sekolah tahfiz ke mana yang ikut dia lah nak belajar mana-mana kan. Penting dia orang sekolah je eh. Anak-anak kena sekolah, oh, jangan biar dia tak sekolah. Pakcik kena ambil ubat, kalau tak nanti makin teruk. Tak apa sakit sikit eh cik eh, maaf eh. Maaf sangat. Pakcik baik-baik lah, bagi sihat eh cik. Boleh ha. Ha tu jenjiran pak cik semua rindu kat pak cik ah. Ha, kawan-kawan lama ha pindah. Pergi hospital lo cik, ambil ubat. Kena. Cik nah. Ha simpan lo. Terima kasih banyak Ustaz. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak Haji. Bukan memang saja nak nolong je. Maaf banyak Haji. Ini kita dapat. Yang penting selesai dah kan. Pertama Pak Cik pun dah, Haji pun dah banyak tolong semua. Saya faham Haji. Terima kasih banyak. Yang penting dia dah selesai kan. Kan betul je. Itu je kita nak kan. Insya Allah. Banyak apa Haji. Dah ambil tadi. Jom. Kita gerak Haji. Terima kasih banyak Haji. Duduk sini. Duduk. Baca doa dulu. Pilih satu seorang. Jangan berebut ambil satu orang pilih. Ambil pegang jangan angkat-angkat. Tak elok. Ha, ambil makan je tak apa. Kakak main makan. Nak. Ha, kongsi-kongsi. Makan sama-sama. Ni kentang share. Ada kentang. Ni sayur. Makan sayur. Ni doa ni dulu. Kucing nak makan juga. Adik-adik main. Amin. Meh. Ini bagi kakak-kakak awak makan ini, kongsi. Buka. Ha, kongsi-kongsi kan adik-adik. Apa? Main, tanya, tak apa. Jangan jerit-jerit tau, jiran nak tidur. Tidur lena-lena eh. Kalau awak jerit, ustaz panggil polis nanti eh. Sunat awak, tak adalah. Nanti kena sunat. Ha, kalau bising-bising kena sunat. Jaga adik-adik kakak eh. Ya.